hari ini tujuan saya berkumpul, kita ingin menuntut pihak untuk menuntut hak penduduk-penduduk ladang. Yang pertama kita tuntut ialah untuk sewa beli rumah ini, bukan sewa kekal selama 3 tahun. Itu satu tuntutan kita. Tuntutan yang kedua, kita nak janji Menteri Besar nak we sewa RM126. Jadi hari ini kita tuntut janji nak sewa RM126, bukan RM300 dengan RM850 yang kami terima pada hari ini. Jadi kami tuntut memoranda yang kedua. Dan yang ketiga kita tuntut ialah permohonan tanah. Kerana Menteri Besar sendiri, Datuk Seri Ahmad Said berjanji kepada penduduk ladang, siapa dia nak tanah, kita beri tanah. Saya sendiri yang pohon, tapi pada hari ini, daripada 14 hari bulan 6, saya atur surat di pejabat, sampai hari ini pun tak ada maklumat. Tak ada maknanya hitam putih atur pada kita. Dan yang keempatnya, kita minta kerjasama pihak kerajaan lah. Minta tolong dengar pandangan perangai orang-orang kampung. Sebab baru ni satu berita yang sedih, saya nak cerita, nak berkongsi dengan tuan-tuan pada hari ini. Baru ni saya sendiri atur surat, minta tangguh. Kerajaan suruh keluar 1 bulan 8. Tapi kita minta tangguh lepas raya. Kita duduk di dapur ladang ni beratus tahun. Minta raya kali terakhir. Tapi hari ni kerajaan tak benar. Sebelum proses, kerajaan suruh halau kita keluar naik flat ni. Jadi inilah yang kita rasa cukup terharu, cukup sedih dengan apa yang berlaku pada hari ni. Jadi pasal tu hari ni saya bangkit tutup janji. Dan yang terakhirnya saya tutup janji dalam memoranda kita nak atur ke Menteri Besar hari ini. Yang terakhir kita minta rumah yang duduk atas tanah kerajaan, tanah kerajaan, kerajaan bayar RM6,000. Cuba tuan-tuan fikir RM6,000 apa boleh buat pada hari ini tuan-tuan. Cuba kita fikir RM6,000. Jadi hari ini kita nak minta tuntut daripada kerajaan bayar lebih daripada RM6,000. Sebab hari ini orang yang boleh pampasan RM6,000, rumah mereka tak ada, tanah mereka tak ada, naik sewa atas ni, mereka hilang tempat, hilang mata pencarian. Cuba tuan-tuan fikir mata pencarian kita hilang, hari ni kita nak sewa atas ni, nak bayar dengan apa? Ini yang saya sebagai wakil penduduk menuntut hak penduduk-penduduk ladang. Setuju ke tak? Setuju! Setuju ke tak? Setuju! Tuan-tuan boleh dengar belaka tuan-tuan, apa yang penduduk nak. Tapi saya minta kerjasama yang amat berhormat Menteri Besar, tolonglah penduduk-penduduk ladang. Tolong dengar rintihan saya dan wakil sebagai kepada penduduk ladang hari ini.